Pertama kali menyertai Pameran Pertanian, Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2024, rakyat Palestin yang diberi peluang berniaga di Pameran MAHA berjaya meraih lebih RM15,000 sepanjang 12 hari pameran menerusi jualan makanan tradisi di pameran terbesar negara. Menurut peniaga dan pemilik gerai makanan Taste of Palestine, Shahir Mahmud Said Elian dari Gaza, telah menawarkan 15 jenis makanan tradisi Palestin seperti shawarma, falafel dan hummus dengan harga bermula RM3 hingga RM17. Beliau terharu dengan sokongan rakyat Malaysia dan peluang yang telah diberikan oleh Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan bersama Kedutaan Palestin untuk berniaga di MAHA pada tahun ini. Dalam masa sama, beliau menganggihkan makanannya secara percuma kepada 50 pengunjung sebagai amal jariah setiap hari sepanjang penganjuran MAHA 2024. Yang ini first time kita buka dekat MAHA, bawa Dutaan Palestin. Alhamdulillah, bagus. Yang niaga bagus, Alhamdulillah. Setiap hari, Alhamdulillah, habis. Hari ini lambat sikit, tapi Alhamdulillah, hari-hari kita dah habis awal tu. Alhamdulillah, semua orang datang sini, bila dia nampak Taste of Palestine, dia terus datang.